Ambillah apa yang Allah perintahkan. Bukan senang. So, jadi namanya apa dia? Al-Baqarah Lembu Betina. Ya? Yeah. Baik, perempuan yang dirahmati Allah. Apakah tema surah Al-Baqarah ini? Identiti teguh menjadi seorang pemimpin. Identiti teguh menjadi seorang pemimpin. Ya. Yeah. Mungkin tak ada dalam buku yang anda pegang itu. Bolehlah conteng di mana-mana. Apabila kita membaca pelan-pelan ni panjang ni, tiga juzuk ni. Ya, dua juzuk lebih. Surah Al-Baqarah ini daripada Alif Lam Mim sampai ayat yang terakhir tadi, tema surah Al-Baqarah ini adalah identiti teguh menjadi seorang pemimpin. Puan-puan yang dirahmati Allah, kita semua adalah pemimpin. Bukan hanya lelaki sahaja, tapi seorang wanita dia juga membantu suaminya memimpin ahli keluarganya bila ketiadaan suaminya menjaga maruah menjaga mendidik anak-anak pemimpin semua kita. Allah sebut nanti di dalam surah al-Baqarah kita akan pergi Allah kata apa dia ketika nak menciptakan Nabi Adam salam Allah lantik dia sebagai khalif khali, khalifah. Apa maksud khalifah iaitu pemimpin. Lagi, kenapa tema surah Al-Baqarah ini identiti teguh menjadi pemimpin? Kerana di dalam surah Al-Baqarah ini perempuan ada kisah pembinaan Kaabah yang dibina oleh Nabi Ibrahim alaihissalam bersama anaknya. Dia bina apa dia? Bina Kaabah tu ni pemimpin yang hebat eh. Membina Kaabah itu Nabi Ibrahim bina Kaabah itu bukan dia kata ini punya bangunan aku dan anakku sahaja punya. Orang lain nak pergi sembah Allah, pergi cari masjid surau lain, buatlah sendiri. Tak. Nabi Ibrahim doa agar Kaabah yang dah siap dibina ini untuk dia, keturunan dia dan orang-orang yang seterusnya. Untuk sampai kita hari ini. Ha, ini hari ini kan penerbangan pertama Jemaah Haji Malaysia. Hari ini Jemaah Haji Malaysia dan Jemaah Haji Indonesia. Benar-benar mereka terpilih. Cumanya ada yang dah dapat pergi haji dua kali. Tahun ini kali yang ketiga pun dia nak pergi. Pagi saya, pagilah kat orang lain kan. Sian kat orang lain. Orang lain pun kumpul duit juga. Orang lain pun meningkat umur usia juga. Awak seorang je ke yang meningkat umur. Udah-udah lah dua kali pergi tu. Ada. Ha, kali ketiga walaupun dapat tawaran. Cakap dah siap-siap kat tabung haji. Bagilah kat orang lain tak apalah saya pergi umrah kan pengorbanan tu. Ha bulan pengorbanan. Ini bangga pula kali ketiga dapatlah tulis lah kat Facebook dia saya bacalah sedih lah. Malah lah nak ucap kat dia. <laughs> Ada makcik tu suami isteri pergi dah dapat tawaran dah. Dah dapat tawaran. Nyalah seronok-seronok sangat. Tapi kena syarat pula pergi cek kesihatan. Medical check up. Berguling-guling menangis atas lantai kat klinik kesihatan. Tak lepas. Kan kesihatan Benar-benarlah Sampai ke rumah Allah itu adalah Tetamu al Allah Jadi sungguh-sungguh Yang belum pernah pergi tunaikan haji Doa lah sungguh-sungguh Saya Alhamdulillah dah tiga kali Tapi saya tak guna kota tabung haji Saya pergi zaman saya belajar sana Mana tabung haji kenal saya pun Padan Pergi masa zaman belajar sekarang ni bila tabung haji saya pergi letak duit, topak-topak duit tabung haji tanya. Cik, encik tak nak daftar ke tabung haji? Tengok ni akaun ni tak daftar. Saya kata, berapa kali lagi lah. saya nak pergi. Dah sama belajar saya dah pergi. Bagilah orang lain pergi. Kan, sian. Berapa tahun? <tuh> ni lah. Ni kalau kecil ni ah, pergi daftar. Seratus tahun lagi giliran. hidup ke tidak? Dia eh. Baik. <tuh> Perempuan yang dirahmati Allah. Ini kita cakap tentang pengorbanan. Kadang-kadang kita dah nampak tu hak milik kita tadi yang dapat tawaran kali ketiga. Rasa milik kita lah ni. Saya dapat surat tawaran pasal apa nak alarang saya. Tak korban kan untuk orang lain. Bermacam-macam Allah berikan kepada kita. Tu dah memang milik kita kita rasa. Tapi tak salah. Kita korbankan untuk orang lah. Orang lain lagi besar juga ganjaran ataupun pahalanya. Baik, perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Jadi, temanya tadi apa dia? Identiti teguh menjadi pemimpin. Nabi Ibrahim dan anaknya Ismail membina Kaabah, kemudian dia berdoakan agar orang-orang yang selepas mereka itu dapat datang ke Baitullah, ke rumah Allah itu. Baik, kita pergi pada ayat 67. Ya. Nah, eh? surah Al-Baqarah kita pergi pada ayat 67. Boleh dengar ke suara ni ke dia berdegung? Boleh ah? Boleh insya-Allah. Ha. Muka surat Al-Quran kita ya muka surat 10. Ha, Perhatikan saya baca terjemahannya dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya Allah memerintahkan kamu semua agar menyembelih seekor lembu betina Mereka bertanya adakah engkau akan menjadikan kami sebagai bahan ejekan Musa menjawab Aku berlindung kepada Allah agar tidak termasuk di kalangan orang-orang yang jahil mereka berkata lagi wahai musa mohonlah kepada tuhanmu untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami tentang lembu betina itu musa menjawab dia yakni allah berfirman bahawa lembu betina itu tidak tua dan tidak muda tetapi pertengahan di antara itu maka kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu satu lagi ayat mereka berkata Wahai Musa mohonlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami apa warnanya <laughs> Musa menjawab Allah berfirman bahawa lembu itu adalah lembu betina yang kuning tua warnanya yang menyenangkan orang-orang yang memandangnya perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala kalau balik seorang-seorang baca terjemahan ni agak kurang faham. Apa tiba-tiba lembu betina pula dengan Nabi Musa ni? Kenapa bukan lembu jantan lah? Kenapa pula tiba-tiba Nabi Musa suruh sembelih lembu betina? Eh mungkin banyaklah persoalan timbul di fikiran kita. Kisahnya, <coughs> satu hari Bani Israel datang kepada Nabi Musa AS dan beritahu kepada Nabi Musa, wahai Nabi Allah, tolonglah kami, bantulah kami, carilah siapa yang membunuh si fulan ni. Ni ha, mangsa pembunuhan. Semua orang pakat tak mengaku. Bila ditanya, ditanya soal siasat, tak ada seorang pun yang datang mengaku. Jadi kami pening kepala, siapalah yang bunuh si fulan ni. Macam manalah kejadian ini berlaku. Bila mereka bertanya seperti itu kepada Nabi Musa, Nabi Musa berdoa kepada Allah, maka Allah arahkan innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah ayat 67. Allah kata, Musa beritahulah kepada mereka bahawa untuk nak tahu siapa pembunuh itu kena sembelih lembu beti. betina. Betina. Nauzubillahi min zalik. Rumah kena rompak. Pergi report dekat balai polis. Tuan Inspektor, tolong saya. Rumah saya kena rompak malam tadi. Tuan Inspektor kata, Tuan, tolong bawa lembu betina mari datang balai polis. Untuk kita dapatkan siapakah pencuri yang merompak rumah Tuan. Apa jawapan kita kepada Tuan Inspektor? Apa jawapan kita? Kebetul ke tidak? ni kan? Orang suruh cari perompak bukan sertai ibadah korban. Entah kenapa kena bawa pula. Sebab itu mereka jawab kepada Nabi Musa. Qalu atat takhiduna huzwa. Eh Musa. Kami minta carikan pem si pembunuh ni. Kenapa pula kena mengena dengan lembu ni. Engkau ingin mempermainkan kami ke? Jadi kita pun akan cakap dekat Tuan Inspektor macam tu betul tak? Tuan nak mempermainkan saya ke? Seriuslah kan? Haa. Jadi Nabi Musa kata apa dia? Aku berlindung daripada Allah. Aku berlindung dengan Allah daripada orang-orang yang, yang jahil. Begini puan-puan yang dirahmati Allah. Zaman Nabi Musa alaihi salam ibadahnya berbeza dengan kita. Ibadahnya berbeza. Kalau kita orang yang melakukan kesilapan mudah bila tersedar kita buat satu kesilapan kita tersedar Allah minta kita istighfar dan bertau, bertaubat istighfar ucapan istighfar tu pun dah kira berusaha untuk bertaubat nak lagi tunjuk diri kita benar-benar rasa bersalah bangun malam solat taubat yang ber berapa rakaat sekalipun mudah sangat mudah tetapi kalau zaman nabi Musa alaihi salam datang jumpa kepada nabi Musa mengaku kesilapan dia tak boleh seperti semudah itu okey istighfar okey Allah ampunkan engkau tak, tak ada dia kena bawa satu ternakan ataupun haiwan ternak kena sebelah jamu orang, orang ramai baru dikira sebagai orang itu ingin bertau bertaubat kalau hari inilah macam tu masih berlakunya syariat seperti itu rasa-rasa ada orang nak buat salah tak atas dunia ni dekat Malaysia ni Alah, orang Islam pun banyak juga rasuah ni tak habis-habis kes dia keluar masuk. Dia punya dalam TV. Dia punya kes kat magamah. Orang tak akan berani. Sebab eh setiap hari jamuan dekat An-Nur ni makan nasi lembu, nasi kambing ni. ha. Kenapa? Ada ah, orang buat salah. Minta taubat. Pening kepala. Dan jumlahnya pun semakin meningkat. Kan? So jadi tidak pada zaman Nabi Musa alaihi salam. Jadi seperti ini kisahnya. Mereka datang kepada Nabi Musa nak minta tolong carikan siapa pembunuhnya. Allah kata, bawalah lembu betina. Walaupun pada logik akal mereka, apa kaitan semua ni? Memang tak nampak. Tetapi perempuan yang dirahmati Allah, Nabi Musa di penghujung ayat 67 tu dia kata apa dia? Aku berlindung dengan Allah daripada kalian daripada golongan orang-orang yang jahil. Apa maksud ayat ni? Kerana ini penting ya. Ini penting. Apabila datangnya arahan-arahan yang pelik ini, Allah nak minta kita respon dengan keimanan. Respon dengan keimanan ni maksudnya apa dia? Di logik akal manusia nampak benda tu macam tak selari, tak sepatutnya kena sembelih lembu. Ataupun kisah Nabi Nuh mungkin anda lebih faham, tak sepatutnya Nabi Nuh diarahkan membina bahtera di atas di atas ada orang ke tidak di atas bukit tak sepatutnya tapi nabi nuh tidaklah dia membantah bila Allah kata dalam surah hud wasna'il fulkabi'a ayyuna wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun Allah suruh Allah arahkan nabi nuh buatlah bahtera di atas di atas bukit Allah kata wahai nuh jangan engkau bertanya jangan engkau bertanya kenapa di atas bukit di situ menandakan Allah nak lihat sejauh mana nabi nuh respon dengan arahan tersebut tadi kan kisah nabi ibrahim kena arah diarahkan sembelih anaknya logik akal kita tak sepatutnya berlaku berlaku untuk membuktikan pengorbanan kenapa pula anak sembelih anak Bawalah, lah kita bawa uh, haiwan ternakan. Inilah yang dinamakan sebagai keimah, keimanan. Perempuan yang dirahmati Allah. Jadi sebab itu Nabi Musa kata apa dia? Kalian ni ada ciri-ciri tidak beriman dengan arahan Allah. Segera Nabi Musa kata, Aku berlindung dengan Allah daripada orang yang jahil. Kita tengok ayat yang seterusnya tadi apa pula? Ayat 68. Okeylah, tak apa kami boleh buat tetapi wahai Musa tolong minta kepada Tuhanmu apakah umurnya ataupun yubayyin lana mahi bagaimana keadaan lembu tu jadi mereka bertanya tentang umur lembu pula ini soalan yang pertama lembu yang kedua nanti ayat yang ke-69 mereka tanya apa dia pula war warna lembu kalau anda tengok lagi muka surat sebelah, mereka tanya pula. Mereka minta lembu tu pula tolong jelaskan lagi. Sampaikan Nabi Musa kata ayat 71, itu lembu betina yang belum pernah dipakai untuk membajak tanah dan tidak pula untuk mengairi tanaman. Dia sehat dan tidak ada belang. Eh, ini pening kepala tau. Pening kepala. Contohkan, anda nak sertai ibadah korban, program korban dekat Surau ni tahun ni. Gi daftar dekat AJK. Saya nak daftar korban hari ni tapi saya ada tiga soalan kepada AJK Surau. Apa soalan pertama, soalan kedua, soalan ketiga apa dia? Soalan pertama, berapa umur lembu? Soalan kedua, warna apa lembu? Soalan ketiga, ini lembu dah pernah pergi sawah dibajak digunakan untuk kerja berat ataupun tidak? Rasa-rasa AJK Surau nak layan tak kita? ah puan nak eh, nak sertai korban ibadah dengan kami ya minta maaf tak dapat nak dilayan ini duit puan ah, pergi cari kat tempat lain kan pening kepala ya pengajaran dia pengajaran cerita ni tak boleh lama sangat nanti kita ada ayat lain Pengajaran daripada kisah Bani Israel dengan Nabi Musa berkenaan dengan lembu sapi betina ini adalah yang pertama jangan bertanya banyak jangan bertanya banyak dalam arahan yang diberikan oleh Allah. Nabi solat subuh dua rakaat jangan ditanya kenapa dua rakaat. Nabi solat maghrib tiga rakaat. Jangan ditanya kenapa tiga rakaat. Di situlah yang dimaksudkan uh, dimaksudkan dalam hadis Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kalian solatlah seperti kalian lihat aku solat. Siapa tahu? Siapa tahu hikmah subuh dua rakaat pagi tadi? Boleh tak kongsikan dekat saya? Siapa tahu nanti zuhur hikmah empat rakaat? Kenapa tak dua juga? Kan kita sibuk tengah hari dengan kerja kan. Kita dah lah susah bangun pagi subuh lagi-lagi anak kita ni kan. Kejut dia susah payah. Elok dia bangun susah nak bangun tu. Dah bangun tiba-tiba dua rakaat je. Alang-alang dah susah bangun. Biarlah banyak sikit. Apa hikmah dua rakaat saja? Tidak lain tidak bukan adalah ini yang disebut sebagai sallu kama raaitumuni usalli yang kedua kul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhibbukumullah dalam surah Ali Imran yaitu dalam kita beribadah hikmahnya adalah dalam kita beribadah Allah nak tengok benar ataupun tidak kita ikut cara ibadah nabi kita bila kita pesong je ataupun Nabi tak buat kita buat ataupun kita rasa kenapa dua biarlah tambah tiga. Ah, ini selain daripada Nabi buat nampaknya kita memang tidak ikut Nabi Se bahasa kasarnya secara tidak langsung kita tidak mengharapkan syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam di yaumil kiamah. Jadi, dalam ayat tadi surah Al-Imran, Allah sebut apa dia? Jika kalian, wahai Muhammad, katakan kepada umatmu, jika kalian sayang Allah, maka ikutlah sunnahmu. Fattabi'uni. Apa sunnah Nabi? Subuh 2, uh, zuhur 4, dan ibadah puasa, dan sebagainya. Kena ikut. Jangan kita rasa, oh zaman kita ni kena adjust sikit lah. Oh kami tahu Nabi buat gini. Tapi kita bagi cantik seolah-olah kita rasa apa yang nabi buat macam tidak leng macam tidak leng oh bahaya perempuan yang dirahmati Allah dua syarat dua syarat Allah menerima uh, segala ibadah kita apa sahaja yang kita buat ibadah kita ni dua syarat ni penting yang pertamanya ittiba'us sunnah mengikut sun sunnah siapa lagi yang nak kita ikut dalam ibadah kalau bukan dari nabi sallallahu alaihi wasallam Ittiba'u sunnah membawa maksud ikut sunnah. Syarat sah Allah terima segala amal ibadah kita. Yang kedua adalah ikh, ikhlas. ikhlas. Ikut sunnah Nabi baguslah. Tetapi tiba-tiba jauh di sudut hati kita. harapnya ada kawan tengok. ah ha? saya masukkan sedikit sumbangan ini. Ataupun sejumlah wang ini. ah ha, ini hati-hati. Ikh, ikhlas. Dua syarat. Allah menerima segala amal ibadah kita, baik yang wajib ataupun yang sunat. Yang pertama, itiba'u sunnah, ikut Nabi. Dan yang keduanya adalah ikh, ikhlas. Ikhlas ni sangat payah. ya, Sangat payah. Dia secara sepuntan. Sepantas lalu. Dan ke, ini yang antara itiba'u sunnah, antara ikut sunnah dan ikhlas ini, syaitan suka ganggu yang mana satu. Antara ikut sunnah dan ikhlas ni syaitan suka ganggu mana satu? Ikhlas. Ikhlas. Sebab ikhlas ini dia adalah satu kerja hati. Satu perbuatan daripada hati. Orang lain tak nampak. Kita buat ni kawan tak tahu apa dalam hati kita berkata. Tak nampak, tak nampak. Yang kita nampak zahir yang dia buat. Tetapi dalam hati ni yang paling susah. Syaitan kekal terus mengganggu hati kita. Dia tak kacau. Kita solat dua, empat. Dia tak kata, eh subuh tu kan dah susah bangun. Buatlah tiga. Tak, itu dia tak nak kacau. Tetapi yang dia kacau. Eh, engkau dah solat subuh tu. Ah, ha, update lah sikit kat Facebook. Bangun tahajud tadi. Alhamdulillah. Dan empat rakaat tahajud. Kan ada orang hari ni kan. Baik dia lepas sa'i ke. Baik dia lepas tawaf ke. Baik lepas dia pergi bagi sumbangan ke. Semua dia nak update bagi tahu kat dunia. Ah, ini hati-hati. Dia ada satu kitab Tal, Tablis Iblis. Pernah dengar tak kitab tu? Ah, cuba search Google ada kitab tu kat Shopee pun ada jual. Tablis Iblis. Iblis dia memakaikan pakaian iblis itu dalam ibadah kita. Kita rasa kita okey je ibadah tetapi dia nak ganggu ikhlas dalam hati kita. Hati-hati eh. Ya? apa sahaja yang kita buat ibadah kita tolong jangan bagi tahu orang besar ke sumbangan kita kecil ke sumbangan kita biar kita sahaja yang tahu sampai ke tahap suami tak tahu pun okey je kalau tu duit kita contoh nak bagi sumbangan tak payah bagi tahu suami okey je tapi kalau duit dia bagi lah ya tahu kan ha. ada benda yang kita bantu orang biar antara kita dengan Allah sahaja Ikhlas adalah satu sifat yang sentiasa diganggu oleh iblis ataupun syaitan. Baik. Jadi, uh, kisah lagi tentang Al-Baqarah ini ataupun lembu betina ini. Bila mana mereka dah bertanya-bertanya bermacam-macam soalan tanpa sedar. Eh? Tanpa sedar. Sebenarnya banyak soalan itu tadi memudahkan kerja mereka ke ataupun makin merumitkan kerja mereka nak cari lembu betina tu. Makin Makin susah, makin sukar, makin rumit. Daripada yang pertama ayat 67 ni, kalau Nabi Musa kan, Nabi Musa dah kata, cari je lah lembu betina, kan dah senang. Kenapa duk bertanya lagi, bertanya lagi, bawa je lah lembu betina. Tetapi, bila kalian bertanya, akhirnya akan menyusahkan diri sendiri. Sebenarnya, eh, cuba tengok ayat ni. Eh, uh, Uh, mana ada kemudian uh, mana ada Dia menyingkap. Okey, ayat 71 tu di hujung-hujung ayat 71 tu. Ayat 71 tu kan. Cuba tengok dalam bahasa Arab dia. Ayat 71 tu. B, uh, bunyinya fadzabahuha wamakadu wamakadu yafalun saya minta anda gariskan perkataan ini ini yang bahaya ni wamakadu <tuh> yafalun boleh gariskan ha, sifat inilah yang dibimbangi oleh nabi musa apa maksud dia wa ma kadu yafalun hampir-hampir mereka tidak melakukan kerja tersebut. Bahaya. Kenapa mereka hampir-hampir tidak melakukan selepas mereka bertanya macam-macam soalan akhirnya kan dah menyukarkan akhirnya alamak makin susah makin susah hampir-hampir nak tinggalkan tugas tersebut. Wa ma kadu yafalun. yang dirahmati Allah. Kedatangan Al-Quran dan kedatangan kerasulan nabi sallallahu alaihi wasallam benar-benar telah memudahkan kita untuk beribadah kepada Allah benar-benar telah memudahkan kita untuk persiapan kita menuju Allah kita tak boleh tak perlu adjust-adjust nak letak sana nak tambah sini nak kurang tak perlu dah lengkap bila kita tambah, bila kita persoal, akhirnya nanti yang dibimbangi apa dia? وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ Hampir-hampir manusia itu tidak akan buat ataupun tidak akan melakukannya. Ini yang dibimbangi oleh Nabi Musa AS. Jadi apa pengajaran yang anda tulis tadi ataupun anda dapat? Antaranya tadi adalah, jangan bertanya banyak dalam ibadah kerana dibimbangi akan meninggalkan ibadat tersebut ataupun dibimbangi akhirnya akan menyukarkan kita semula. Cukuplah Bani Israel ini telah menjadi boleh menjadikan sebagai pengajaran untuk kita disebabkan bertanya akhirnya mereka hampir-hampir tidak buat. Perempuan mereka sebenarnya memang tak nak buat dah. Tetapi datangnya malaikat membantu pencarian lembu betina ni. Ya, diringkaskan cerita, malaikat tu datang, turun, dah bawakan mereka ni jumpa dekat uh, seorang anak yatim, dialah yang memiliki lembu betina yang Nabi Musa sifatkan, warnanya, umurnya tak pernah kerja berat ni apa semua ni. Dibeli lembu tersebut daripada anak yatim ini tadi budak lelaki ni dan dibawa ke hadapan Nabi Musa dan Nabi Musa sembelih lembu tersebut sebaik sahaja dah sembelih Nabi Musa ambil tulang daripada lembu tersebut dan dipukulkan kepada lama tadi mangsa tu tadi dalam bilik mayat kan dah sejuk beku lah ambil dia balik pukul pak lepas tu orang tu bangkit semula dan beritahu di hadapan orang ramai ni yang bunuh saya ha. Okay, eh? Cuba tengok ayatnya ayat 73. Ayat 73. Lalu kami berfirman wahai Musa pukullah mayat itu. Dengan bahagian dari lembu itu tulang. Kan? Demikianlah Allah menghidupkan orang yang telah mati sebaik dipukul dekat orang tu mangsa kena bunuh tu tadi dia bang bangkit. Demikianlah Allah menghidupkan orang yang telah mati dan dia memperlihatkan kepadamu tanda-tanda kekuasaannya agar kamu mengerti. Tapi inilah perangai Bani Israel perempuan. Kalau kita nampak kelakuan Tok Imam pergi pukul kat, kat jenazah kan. Pak macam tu bangkit apa akan jadi kat kita? ditampukang pukang kita lagi kan. Weh, apa sihir Tok Imam ni pakai? Tok Imam ada ilmu hitam. Macam-macam lah kita kata kan. Tapi Bani Israel ni, dia tengok gitu relax ke? Ini pelik perangai dia. Sampai ke hari ini. Maksudnya apa dia? Hati mereka ni memang, memang, memang keras. Ayat yang seterusnya. Um, 74. Thumma qasad kulubukum. Kemudian setelah itu hatimu menjadi keras. Memang keras benar Bani Israel. Lagi kan, benda yang ajaib depan mata mereka apa dia? Antara mereka dengan Nabi Musa, apa dia lagi? Apa dia lagi? Kalau tadi lembu tu yang dipukul tu orang tu yang dah mati tu boleh bangun kan? Ajaib apa tu? Apa lagi benda ajaib? Manna wasalwa kan? Turun. Dia tak rasa belik pun. Grab datang daripada atas bumbung rumah perempuan. Okey tak? Eh okey. Adalah sekarang naik drone. Ah ha, dekat Dubai dah ada. Ada datang naik drone. Satu hari nanti tak mustahil. Ada Mungkin ada restoran baru buka sebagai tarikan dekat sini uh, Duduk di rumah macam-macam Kami datang dengan drone Seronok oh anak kita tunggu kan Okey-okey uh, Lepaskan uh, drone tu landing dekat balkoni saya belah atas eh? Jangan de dekat posh parking Jangan kat atas Biar anak tengok uh, Kan suka Lagi apa lagi benda ajaib Depan mata mereka Lautan tu terbelah 14 lorong highway kita hari ini Ibaratnya dalam tafsir sebut laluan kereta hari ini 14 dorong. So. Depan mata mereka tu sebab belakang ada tentera. Tentera Firaun sejuta orang. Mereka lepas, lalu tengah laut masuk, tu oh, naik kat daratan belah sana, tetap hati mereka ni keras. Tak beriman juga dengan Nabi Musa. Pelik betul ya Bani Israel ni. Sebab itu sampai ke hari ini perangai mereka memang keras. Orang Melaka kata apa dia? Kepala batu betul eh. Hmm. Ha? Kan? Bermacam-macam Nabi. Ramai Nabi datang kepada Bani Israel ini. Tetapi hati mereka tetap keras. Baik tak nak lama di situ habis eh. Dapat sikit pengajarannya kan. So, dalam ibadah kita. Ikut Al-Quran dan Sunnah. Itibau Sunnah dan Ikhlas. Jangan banyak bertanya. Baik. Perempuan yang dirahmati Allah. Mari kita pergi pada ayat 30 surah al-Baqarah. Ada soalan tak setakat ni? Ada tak soalan setakat ini? Jika tidak ada soalan, saya ada soalan. Okey, uh, soalan daripada sahabat kita nak korbankan niat untuk arwah mak ayah kita. Dalam mazhab Asy-Syafi'i syaratnya ada wasiat daripada arwah tersebut sebelum dia meninggal. Walaupun tidak wasiat, sembang-sembang pernah teringat, eh mak ingat nak buat korban lah. Tiba-tiba takdir Allah dia pergi dahulu. Dia dah pernah cerita kat kita. Kita rasa macam sembang-sembang. Itu pun boleh dikira. Ah ha, boleh dikira. Jadi adik-beradik kena ingatlah tanya adik-beradik semua, pernah tak mak sembang-sembang dengan korang? Dengan dengan Kak Long tak pernah pula Kak Long dengar. Ada ah, dengan korang ada Kak Ngah? Ngang abah cik ada tak? Ah, ha, tanya masing-masing tanya dia. Eh pernah masa tu saya balik kampung seorang-seorang. Mak pernah cakap dia nak buat korban tapi tak sempat. Ah ha, itu dah pun dikira oh. okay. Kalau tak ada tak boleh. Niat sedekah saja. Ha, boleh eh? So buat korban mesti dapatkan pesanan ataupun wasiat daripada arwah yang telah meninggal. Jadi, boleh buat tapi niat sedekah sajalah. Sedekah atas nama dia. Boleh eh? Baik. Puan-puan yang dirahmati Allah. Kita pergi pada 30. Berkenaan dengan penciptaan Nabi Adam AS. Iaitu bapa kita. Ya, Kita semua ini. Kalau siapa dapatlah. Saya rasa tak jumpa lagi manusia. Apa dia? Tak ada lagi orang yang. Dia boleh cari bin. Bin, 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 bin sampai ke Nabi Adam. Tak ada. <laughs> kan? Paling tinggi pun sampai. Lepas moyang. Lepas moyang kita sebut apa dia? Lepas moyang sebut apa? Orang Melayu. Pun tak sebut pun dah tak ada lah. Macam mana nak tahu lagi manusia tu dalam keturunan kita? Kan? Namun. Kita semua berasal daripada ayah yang sama. Iaitu. Bapa kita Adam alaihissalam. Salam. Cuba kita perhatikan terjemahannya. Ayat 30. Kata Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ingatlah. Ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat. Aku hendak menjadikan khalifah di muka bumi. Mereka berkata. Siapa berkata ni? Malaikat. Adakah engkau hendak menjadikan orang yang akan merosakkan? dan menumpahkan darah di sana sedangkan kami sentiasa bertasbih dan mensucikan kamu dan mensucikanmu Allah berfirman sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui Puan-puan yang dirahmati Allah ini adalah ayat satu-satunya ayat di dalam Al-Quran berkenaan dengan penciptaan Nabi Adam alaihi salam ayah kita. Maksudnya Sebelum diciptakan Nabi Adam ini ada dialog sedikit ada sembang sedikit di antara Allah dan para malaikat. Ya, malaikat ini dah diciptakan lama awal lah. Bila wallahu taala alam saya pun tak tahu di awal lagi mereka telah diciptakan. Bila Allah sebut mereka kena rukuk, malaikat itu akan rukuk je. Ada malaikat yang lain kerjanya sujud je. Ada malaikat yang lain, kerjanya apa dia? Angkat takbir, je. Ya. Macam mana cara mereka sujud dan rokok dan takbir? Wallahu ta'ala alam. Adakah sama macam kita? Kalau sekadar itu kita boleh bayangkan, sekadar itu sahaja. Ya? Dalam keadaan mereka rasa, maksudnya, para malaikat ni, ketika Allah sebutkan kepada mereka, kami nak, cipta, aku nak ciptakan ada pemimpin, ada khalifah manusia di atas muka bumi, tiba-tiba mereka rasa, Alamak. Buat apa pula nak jadikan makhluk yang selain kami? Kami kan dah. ni disebut. Mereka sebut sendiri. Kami kan nusabbi'u bihamdika wa nuqaddisula. Kami kan sentiasa mensucikan engkau wahai Allah. Dan membesarkan engkau. Tak perlu. Manusia tu nanti di atas dunia. Kata malaikat. Mereka akan menumpahkan darah. Mereka akan melakukan kerosakan. Jadi buat apa nak cipta sesuatu yang nanti akan buat kerusah, kerusakan. Puan-puan yang dirahmati Allah, mereka rasa para malaikat ini, bukan kita nak mengata malaikat, ada pengajaran untuk kita. Eh? Pengajarannya, ketika malaikat merasakan mereka lah yang paling hebat dalam ibadah, tak perlu makhluk yang lain, Allah jawab, Ini a'lamu ma la ta'lamun. Sesungguhnya aku tahu apa yang kalian tidak ketahui. Apa pengajaran kita di awal ini pada ayat 30 ini, puan-puan? Contoh eh, pengajaran yang boleh kita ambil untuk diri kita adalah tidak semua perkara di atas dunia ini kita kita pakar, kita mahir, kita menguasai tak semua. Adakah doktor pakar di KPJ ini tiba-tiba dia boleh pakar dalam bidang ibadah haji dan umrah? Tak boleh. Dia nak pergi ibadah haji dan umrah pun dia kena cari tabung haji. Dia kena pergi daftar dekat travel juga supaya dapat bimbingan sepanjang perjalanan dia di Mekah dan Madinah. Adakah dia kata saya tak perlu ni semua ni eh? saya doktor pakar di KPJ? Tak perlu. Tak boleh punya. Contoh lain, adakah doktor KPJ ni pergi kat laut turun bawa perahu sendiri, kapal sendiri untuk ambil ikan? Tak boleh juga. Dia perlukan nelah, nelayan. Nelayan itu pula dia pakar di lautan, dia tak pakar di hospital kita masing-masing Allah telah siapkan kita mahir dalam bidang kita tertentu orang lain mahir dalam bidangnya supaya apa ni ni supaya apa dia melengkapi ya tak perlu kita kata semua benda kita tahu perempuan yang dirahmati Allah harapnya tidak berlaku di tempat kita bila tiba dalam musyarat contoh musyarat 10 20 orang kan idea orang semua dia tak setuju semua kena dengar idea saya. Yang ni masalah. Baik tak payah mesyuarat. Betul tak? <laughs> Bila kita bekerja sama, kita dalam satu kumpulan, dalam satu komuniti, raikan. Raikan. Mari datang cadangan. Cadangan-cadangan yang datang daripada rakan-rakan kita ni, daripada orang lain ini, berdasarkan pengalaman dia. Mungkin dia dapat idea tu, dia pergi tengok dekat surau lain. Eh, surau lain buat. Apa salahnya? Cuba kita buat kat sini. Kita tak sampai dekat tempat tersebut. Jadi perempuan yang dirahmati Allah. Bila mana Allah kata kepada para malaikat. Ini a'lamu ma la ta'lamu. Cuba anda gariskan perkataan a'lamu. Ini penting. Satu kalimah je. A'lamu. Apa maksud kalimah a'lamu ini perempuan? A'lamu ini maksudnya. Aku yang paling mengetahui. Jadi perkataan ini, A'lamu ini rasa-rasanya sesuai tak kita ucapkan di hadapan orang? Tak sesuai. Tak boleh. Hanya Allah yang layak a'lamunya ini, aku yang paling berilmu, aku yang paling mengetahui. Ini perkataan hanya sesuai milik Allah. Cuma kita bila berhadapan dengan kawan-kawan, kita boleh guna perkataan eh, saya rasa saya tahu lah. Cuba dengar saat saya punya cadangan. Jangan kita kata, oh sabar semua. Saya yang paling mengetahui. Ah, ini bahaya perkataan ini. Ya, eh? biarkan perkataan a'lamu itu hanya milik ang, milik Allah. Bila mana Allah kata seperti itu puan-puan, para malaikat terdiam. Maka diciptakan Nabi Adam alaihissalam itu, kisahnya daripada campuran tanah, Daripada campuran lumpur itu Allah ceritakan dalam surah uh, Al-A'raf. Nanti kita akan sampai lambat lagi dalam surah Al-A'raf. Cumanya, pada ayat yang seterusnya, ayat uh, 31. Bila mana Nabi Adam itu telah diciptakan, Allah kata apa? Dan Allah mengajarkan Adam segala nama-nama benda kemudian diperlihatkan kepada para malaikat lalu dia berfirman. Sebutkan kepadaku semua nama benda ini jika kamu golongan yang benar. Ayat 32 mereka menjawab, para malaikat menjawab, Maha suci engkau. Tiada yang kami ketahui melainkan apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Nampak? Ha, benar kata Allah tadi. Ini a'lamu tadi. Ayat 32. Maha suci engkau. Tiada yang kami ketahui melainkan apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sungguh engkau lah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Allah berfirman. 33. Wahai Adam. Beritahu kepada mereka. Wahai Adam. Beritahu kepada para malaikat. Nama-nama itu. Setelah Adam menyebutkan nama-nama itu. Allah berfirman. Bukankah telah aku katakan kepadamu bahawa aku mengetahui rahsia di langit dan juga di bumi dan aku mengetahui apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan benarlah kata Allah pada ayat di atas tadi inni a'lamu ma la ta'lamun kisahnya bagaimana untuk membuktikan untuk melemahkan sedikit uh, saya rasa tak pastilah boleh guna sesuai perkataan ini ataupun tidak ego lah ego kan tadi malaikat kata Eh kenapa lah nak ciptakan makhluk di atas muka bumi? Jadi Allah kata, aku mengetahui apa yang kalian tidak mengetahui untuk mendiam ataupun mematahkan lagi perkataan para malaikat, Allah ajarkan beberapa perkataan kepada Nabi Adam. Sebaik sempurna penciptaan Nabi Adam diajarkan beberapa kalimah. Antaranya ada dalam tafsiran disebutkan nama-nama Allah. Antaranya disebutkan apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi sebab nanti nak hantar Adam ke bumi. Apa yang ada di bumi nak kena tahu adanya uh, lautan, adanya daratan, adanya gunung-ganang. Jadi perkataan ini Allah ajar kepada Nabi Adam. Tetapi perkataan itu tidak diajarkan kepada malaikat. Jadi Allah tanya kepada malaikat, "Tahu tak perkataan yang aku ajar kepada Adam?" Mereka jawab apa dia? "Kami tidak mengetahui." Ah ha, nampak. Sekarang kan dah nampak, Adam tahu kalian tak tahu. Benar apa yang Allah kata, benar apa yang aku katakan. Sesungguhnya aku mengetahui rahsia di langit dan juga rahsia di bu, di bumi. Maka Allah beritahu kepada Nabi Adam, wahai Adam, sebutkan perkataan-perkataan itu kepada kepada para malaikat. Apa pengajaran dia, perempuan? Apa pengajaran dia? Allah berikan ilmu kepada kita. Maka kita ada tugas, kita kena sam sampaikan kita kena sebarkan. Allah beri ilmu kepada Nabi Adam. Adam ditugaskan untuk sampaikan kepada para para malaikat. Maksudnya apa dia perempuan? Cek balik diri kita. Apa kelebihan Allah beri pada sayanya? Jangan fikir apa yang Allah beri kepada kita itu untuk untuk diri kita dan keluarga kita sahaja. Itu akan dipersoalkan. Maka mungkin ada yang dah belajar tinggi sampai ke universiti, Cek balik apa kemahiran masing-masing. Apa yang ada pada diri kita tu fikir untuk kita boleh khidmat membantu agama Allah ini. Jadi, tidaklah semata sia-sia Allah ajar kepada Nabi Adam. Bukan hanya untuk Adam. Adam kena sampaikan kepada para malaikat. Kepada yang lain. Boleh? Uh, adalah pengajarannya. Dapat tak pengajarannya? Ilmu yang kita ada, kita kena sam sampaikan. Jadi, itulah puan-puan berkenaan dengan penciptaan Nabi Adam alaihi salam bapa kita kemudian ayat yang seterusnya Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam cuba perhatikan terjemahannya ayat 34 dan ingatlah ketiga dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat sujudlah kamu kepada Adam maka mereka pun sujud kecuali ib Iblis dia menolak dan menyombongkan diri dan dia termasuk di kalangan orang-orang yang ka, yang kafir ayat 34. Perempuan yang dirahmati Allah, saya kira mungkin saya dah pernah sebut. Iblis ini asalnya daripada daripada jin. Iblis asal daripada jin. Syaitan asal daripada Syaitan berasal daripada anak-anak iblis. Ah. Syaitan berasal daripada Anak-anak Iblis Iblis berasal daripada Jin Kan Allah sebut Dalam ayat surah Al-Zariyat itu وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Tidak aku ciptakan jin Dan juga manusia Kecuali mereka beribadah kepadaku Dalam surah al kahfi yang anda baca pula Allah sebut juga كَانَ مِنَ الْجِنِّ iblis itu, syaitan itu asalnya daripada jin. Ya. Tapi kenapa nama dia sekarang iblis? Iblis maksudnya ingkar. Dalam terjemahan kamus Arab, iblis maksudnya ingkar. Ha? Ada juga lah orang sekarang marah sangat. Bila dah tahap level marah dia, perangai macam Ha macam tu guna Sampai dia guna perkataan iblis. Asalnya jin dan malaikat itu mereka sebaris. Ketika selesai penciptaan Nabi Adam di depan ni semua berbaris. Ya, berkumpul tengok ada penciptaan baru. Namanya Adam. Manusia. Ya. Dah diajarkan kepada dia beberapa perkataan. Wahai Adam ajar kepada malaikat mereka tak tahu tadi dah bagi peluang mereka dah jawab mereka tak tahu okey Nabi Adam pun ajar kepada mereka perkataan yang Allah dah sampaikan kepada Nabi Adam selepas itu Allah perintahkan kepada malaikat dan jin sekarang sujud kepada Adam sujud tu bukan sujud sembah untuk penghormatan saja bukan sujud sembah eh pastinya kepada Allah tapi dalam semua yang dah sujud uh, penghormatan itu tiba-tiba dalam barisan itu keluar seekor daripada kita nak sebut seorang ke satu individu lah <laughs> daripada barisan tersebut pasal apa pula kena sujud dekat makhluk yang baru ni dah lah diperbuat daripada apa dia tanah dalam surah Al-A'raf muka surat kedua khalaq tahu mintin diciptakan dia daripada tanah kan kami semua ni diciptakan daripada cahaya ke api Cahaya ke api? Api. Daripada api. Tak sesuai. Dia sepatutnya kena sujud. Kami kan abang long kawasan. Kami dah lama hidup. Kenapa pula kena sujud kepada dia? Ketika dia keluar daripada barisan, tak nak ikut arahan Allah tadi, maka Allah gelar dia ib, iblis, iaitu ing, ingkar. Jadi, Perangai Bani Israel yang pelik tadi tu Yang kita cerita di awal tadi tu Yang tak nak dengar kata Nabi Musa Cari lembu betina Ini umurnya, ini warnanya Sampai mereka Wamakadu yaf'alun Hampir tak nak buat itu Tak jauh beza dengan perangai Siapa tadi? Iblis yang engkar arahan Allah Kalau tadi ketika arahan sujud itu Memang direct Allah dengan malaikat dan jin Tapi yang suruh arahan mencari lembu betina itu Antara perantaraan antara Allah dengan Bani Israel adalah Nabi Musa salam. Apa pengajaran kita hari ini? Itu kisah mereka. Itu kisah Nabi Adam, Malaikat dan Jin, Iblis. Itu kisah mereka Nabi Musa dan Bani Israel. Dan kisah lembu itu. Apa pengajaran kita pula? Ha, jangan sekadar hanya kita dengar sejarah mereka ataupun kisah mereka. Langsung habis begitu sahaja. Pastikan ada pengajaran. Begini. Okey ada yang arahan daripada Allah ini kita dapat direct daripada Alkitab, Al-Quran. Kan? Ya, memanglah kita tak macam malaikat tadi dapat direct. Tapi Al-Quran ini merupakan arahan direct antara kita dengan Al Allah. Ada juga arahan Allah ini ada perantaraannya iaitu daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berikan wahyu ataupun berikan satu-satu uh, pengajaran nasihat kepada nabi nabi lakukan dalam kehidupannya nabi tunjukkan kepada para sahabat nabi sebutkan di dalam hadis itu nabi sebagai antara kita dengan Allah macam tadi Bani Israel dengan nabimu nabi Musa alaihi salam puan yang dirahmati Allah Maka Al-Quran dan Hadis ini merupakan panduan yang paling terbaik. Tidak ada sebaik-baik dua panduan ini untuk kita selamat di atas dunia dan juga di, di hari akhirat. Ha, tadi saya di ansor tadi session dua saya katakan begini kepada mereka, tuan-tuan, puan-puan, kita berada di atas dunia ini anggaplah seperti kita berada di atas jambatan di bawah tu ada sungai. Orang-orang yang berada di atas jambatan kita tengok sekarang di jambatan Pulau Pinang. Apa yang orang buat atas jambatan Pulau Pinang sekarang? Parking kereta. Kemudian dia buat apa? Kemudian dia buat apa? Dia terjun kan? Tapi janganlah pergi kat jambatan terjun lepas ni. Bukan tu maksud saya. Itu tersilap berada di atas jambatan. Ada jambatan yang kita tengok. Orang yang berada di atas jambatan tu dia bawa satu batang panjang. Ada tali, ada mata kail. Dia sedang memancing. Adakah anda pernah nampak orang yang memancing di atas jambatan pasang kemah di tepi jambatan tu? Tak ada. Paling lama dia boleh tahan pun 2-3 jam. Dapat 2-3 ekor ikan pun dia dah fikir nak kena balik. Paling malang kalau dah sejam pun tak dapat seko ikan. Lala dia balik pergi pasar dah. Saya dah dapat ikan dan nah menjing. Senang. Tak lama. Tidak lama. Orang yang memancing itu dia inginkan bekalan ataupun ha, hasil. Hidup kita seperti seorang yang sedang memancing di atas jambatan. Kita berada di atas dunia ini seolah-olah kita berada di atas jambatan untuk kita dapatkan sebanyak mungkin bekalan untuk kita selamat di di, di mana? Di jambatan yang sebenar, real jambatan di masya-Allah. Untuk kita selamat di jambatan yang sebenar. Boleh faham maksud saya? Masya-Allah itu adanya jambatan, titian siratlah untuk kita selamat ke syurga Allah. Jadi perempuan, di atas dunia ini sementara sahaja. Tak sempat sepatutnya kita nak buat jahat, nak dengki orang, ngumpat orang, ambil hak orang. Tak sempat sepatutnya. Cukuplah kita mencari bekalan sendiri supaya habis jambatan itu nanti membawa maksud kita akan meninggalkan dunia ini. Apa kata Nabi Nuh alaihi salam? umurnya adalah panjang seribu tahun. Dia kata, hidup aku di atas dunia ini, dia sebelum dia nak meninggal tu, dia nampak malaikat maut datang. Eh, sat, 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 sat. Dia cakap kat malaikat maut. Sebelum aku nak meninggal, sebelum aku dicabut nyawa, bagi aku tinggalkan satu pesanan terakhir buat orang-orang di sya'alam. Apa pesanannya kata malaikat maut? Tolong beritahu kepada mereka Dunia ini sementara. Seolah-olah anda masuk pintu rumah dari pintu hadapan dan keluar daripada pintu belakang. Sangat-sangat sekejap. Sangat-sangat simple. Beberapa saat sahaja anda boleh keluar melalui pintu belakang rumah anda. Kemudian malaikat maut pun ambil nyawa dia. Jadi hidup ini hanya sementara. Sepatutnya tidak sempat untuk kita buat jahat ataupun uh, memikirkan satu perkara yang Allah mur, murka. Hanya kita fikir perkara-perkara yang Allah redai untuk kita selamat nanti di mahsyar'an, al. mahsyar'Allah. Puan-puan yang dirahmati Allah, itu beberapa kisah yang sempat kita kongsikan pada pagi ini. Kalau tadi kisah Nabi Musa, Bani Israel dengan lembunya. Kemudian kisah penciptaan Nabi Adam AS antara dia dengan malaikat. Nabi Adam, dia tak, tak ada tak dia bangga dalam ayat-ayat yang seterusnya? Hahaha, ha, ha, korang, korang, korang. Ah ha, kan Allah dah cakap. Allah lebih mengetahui. Yang korang rasa bagus sangat tu, kenapa tak Nabi Adam tak rasa bangga? Jadi, Nabi Adam mengajarkan kepada kita, ada ilmu yang Allah sampaikan kepada dia, sampaikan kepada orang lain. Tak perlu rasa bangga. Saya tahu sekadar ini. Sekadar itulah yang kita sampaikan kepada orang. Yang lebih kalau tak tahu jangan memandai-mandai. Wallahu ta'ala a'lam. Itu sebutannya. Baik, perempuan yang dirahmati Allah. InsyaAllah pada pertemuan akan datang. Kita masuk pada ayat satu sehingga ayat yang kelima pula. Ya, surah Al-Baqarah. Ayat satu sampai lima semua hafal ni. Nah, ya. Semua hafal ayat 1 sampai 5. Ada cerita tentang orang yang bertakwa. Ada cerita tentang orang yang beriman. Ada cerita tentang orang yang muflihun. Ada tiga ciri manusia dalam ayat 1 sehingga ayat yang kelima. Orang bertakwa, orang beriman dan juga orang yang muflihun. Orang yang berjaya. Bagaimana apakah maksud ciri orang bertakwa, orang yang beriman dan orang yang berjaya? dia terdapat pada lima ayat di awal surah Al-Baqarah ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada pertemuan akan datang. Sebulan hanya sekali. Setahun hanya itu pun belum tentu. Kan? InsyaAllah panjang umur. Perlahan-lahan. InsyaAllah. Yang penting ada usaha. Ah, sila. Sila. Hmm? Ajin. Okay. Nah. Ya. Yeah. Ah, hantu orang Melayu cipta. Ghost. Ghost orang orang Inggeris yang cipta. Uh, soalan tadi, uh, Nanti Maimunah kata, ada jin yang kafir dan Islam. Biasa kita dengar kan? Dia ada dalam surah Al-Jin. Surah Al-Jin tu sekumpulan jin ketika Nabi masih berada di Mekah sebelum sempat Nabi berhijrah ke Madinah. Mereka sempat jumpa Nabi. Eh Muhammad jangan tinggalkan kami pada siapa nak keluar Mekah. Sebelum Nabi sempat hijrah, Nabi bacakan beberapa ayat. Akhirnya mereka kata apa dia? Quranan ajabak. Wih, terpersona ajaib lah amazing Al-Quran ini akhirnya mereka balik beritahu dekat alam mereka mereka balik balik ke alam mereka beritahu kat kawan-kawan dia kami baru jumpa Muhammad yang lain kata bukan kami tak pernah jumpa dia tapi kali ni kami bukan jumpa je kami dengar ayat yang dia baca tu perkataan tu bukan perkataan manusia dalam tu ada suruh sembah Allah ada dalam tu suruh buat baik ketika jin yang dengar al-Quran tadi tu balik berdakwah dekat dekat sesama mereka ada yang beriman ada yang tidak beriman itu yang kafir dalam surah al-jin maka manusia pun seperti itu sebab itu ayat yang terakhir dalam al-Quran dalam al-Quran apa ayat yang terakhir minal <Susuk> jinnati ah berlindung dengan Allah daripada jin. Jin yang mana ni? Jin yang kafe tadi tu. Yang kawan dia balik tadi dengar Al-Quran tak nak dengar tu. Dan juga wanas daripada manusia. Al-Quran dah sampai pun tak nak ikut Al-Quran. Minal jinnati wanas. Tapi kalau soalannya hantu ni mari datang mana? Jawapannya adalah daripada orang Melayu lah. Alah yang cerita filem-filem Ha. Jin lah tu Itu jin lah Orang Melayu kita namakan dia hantu Apa hantu? Jin lah Apa jin? Orang Melayu panggil hantu Itu saja kucing. Oh bunian Bunian sorokkan dia Di kalangan jin pun ada model-model dia Proton ada yang terbaru Iris Elite <laughs> Banyak model dia Ha jadi macam manusia pun banyak model kan model Melayu model Cina model India sana pula eh pergi Borneo pun banyak dia punya orang asli dia kan so ada model-model perangainya lain di sana di Borneo sana di sini pun lain sana makanan lain sini makanan pun lain manusia tak manusia manusia tak sini manusia juga sama je Ha, mereka bunian, mereka hantu ni apa semua pocong apa lah, macam-macam lansui ni semua berdasarkan mereka punya level kafir ataupun iman mereka dengan Allah. Ha, level mereka. Oh, mereka ada alam mereka. Pasti. Dan dia dia tengah dengar ceramah kita ni. Ha. Ha, tinggal lagi tak nampak Kalau nampak dia tunggu kat pagar, eh hey, pasal siapa lambat. Ha, ustaz dah datang pukul 9. Takkan nak mulai sembilan suku. Ah, tak menjawab bulan depan confirm tak datang. Demam sebulan. Nampak jin. Ha? Ah, sama di kalangan jin. Orang Melayu kita panggil dia bunian. Apa dia? Jap, ada respon. Macam berkerut. Tak dengar tak? Buka je mulut. Nuh, apa nak ditakut? takut? Ah memang mereka ada kampung mereka. Macam pernah masuk ke? Betul, mereka ada kampung mereka, mereka ada alam mereka silap-silap. Contoh kan. Biasanya uh, ada satu rumah ni dekat section 19, saya tak nak sebut. Rumah tu dah berpindah-pindah tuan milik pun. Siapa yang sewa ataupun duduk rumah tu memang tak lama. Tiga bulan dia akan pindah. Jiran kiri kanan okey Sebelah-sebelah macam ni. Kan? Jadi sebenarnya antaranya contoh kan Syah Alam ni dulu. Mungkin dia kawasan kita tak tahu sebelum dia dibina kan. Dia punya hutan beluka dia kan. Ah, tempat dia. Kita datang. Kita sodok dengan bajak. Buat rumah. Dia tak nak pindah. Ah Boleh korang buat rumah buat lah. Korang tak nampak aku. Tapi aku ada gang ganggu kalian. Ah ha, mereka ada alam mereka malah hantar pasal saya cakap. Dia ada di sebelah kita. <laughs> kan nama memang ya? bulu bulunya ah, ha. ha? Ya, cumanya adalah bacaan untuk kita beri. Ha? Demensi dia mensi dia. Okey, untuk selamat. Kau macam dah. Alamak, habis tu kita hidup di alam mereka ke? Tak. Kita hidup di tempat mereka tapi alam yang berbeza. Kena faham? Ni kita di bumi ni berkongsi dengan mereka tapi alam berbeza. Ah ha, wallah alam memang ada orang yang boleh nampak. Ah ha, lagi baik kita jangan nampak. Kalau kita nampak memang tak datang ni kuliah pagi ni. Ada ha, ada pendinding dia ataupun dia ada ilmu dia sebab itu untuk selamat daripada macam budak-budak perempuan dok histeria kan dekat apa dekat asrama kan ada satu je soalan dia bila datang ustazah tadi ustaz tolong mai datang isteri budak ni ha bukan sebulan sekali berkali-kali sebab apa dia ada masalah budak-budak tu tak selesai mereka tak buat tak perlu datang ustaz yang pertamanya solat yang kedua dengan al-Quran dia bagaimana yang ketiga jaga diri bersih ketidak, yang kedua ni tentang al-Quran Allah sebut dalam surah az-zukhruf dulu kita dah baca wa may ya'shu an zikri rahman nuqayyid lahu syaitan Memang dia akan nampak syaitan tentu akan ganggu dia sebab dia jauh dengan al-Quran. Tanya dia solat macam mana budak tu. Tanya dia dia punya al-Quran macam mana? Bila solat jaga, al-Quran jaga, jaga kebersihan diri, syaitan pun tak suka. Jadi dia suka benda-benda kotor, dia suka orang yang jauh daripada ingat Allah, tu dia anggap kawan dia. Ah. Ha. Tak ada apa-apa pula. Okey, itu namanya apa? Ha, istidraj pula. Dia tak sedar. Dia tak sedar. Ada yang bagi tahu saya dah berkali-kali umrah. Kan? Istidraj tu. Tak perlu sebut. Ha, itu pengajaran eh. Bila muncul orang-orang macam tu di media sosial, kita nampak istighfar banyak-banyak. Ya Allah, doakan hidayah untuk dia. Bukan kita tumpang sekaki tibai lagi dia kan. Kita pun tak dapat apa. Jadi, Allah nak tunjuk kepada kita apa saja amal ibadah kita biar kita yang tahu. Tak perlu bagi tahu ke orang. Ha, itu istidras yang macam tu eh. Sian kat dia. Doa dengan dia. Ha. Lagi kita hentam, lagi dia jauh daripada Allah. Lagi dia marah. Alam macam pakcik sajad tu kan. Ha. Lagi kita marah-marah dia, lagi dia macam-macam berangat. Nah ha. Doa dia boleh insya-Allah. Ni, yeah. so nak nak jumpa jin ke nak jumpa bunian? Hmm. Eh, ada lagi orang Melayu kita tuyul. Ha, nah. <laughs> macam-macam. Tu semua jin. Hmm. Ah. Ha. Kat Mekah tau. Oh. Kat Mekah. Daripada sana tu datang sini. <coughs> oh, ni Malaysia. Ah, kat majlis tu rezeki dia lah. Rezeki. Ah, banyak kisah yang hilang kan. Bunian apa semua kan. Jin. Sebab itu kita berkongsi ini. Jadilah orang yang berkongsi dengan baik. Yang saya sebut sekali lagi. Eh? Kita di bumi ini berkongsi dengan makhluk yang lain kita tak nampak tau. Oh. Ha. Tinggal lagi Allah hijab je. Kalau macam tadi kan. Allah bukakan hijab dia. Pam dia nampak. Lepas tu Allah boleh tutup balik katuk balik nampak balik hutan kan? Allah boleh buat. Ha. Benda tu memang wujud. Tak boleh nafikan. Ah ha, tak dengar. Apa dia? Ya ya. Uh, kalau yang beriman tadi tu, yang jin yang beriman tadi dalam surah al-jin dapat beriman. Ha. Cuma umur mereka panjang umur mereka panjang tak sama dengan kita iblis yang tadi kita sebut ni iblis yang tadi dalam surah al-baqarah sampai sekarang masih ada daripada penciptaan nabi adam dia masih ada ah tak mati dia memang kan Allah sebut Allah sebut dia dalam surah al-hijr dan surah al-a'raf dia adalah di antara makhluk aku yang dipanjangkan usia sehingga yaumil kiamat nabi adam pun nak tak dia dia masih ada. Sebab dia beranak pinak lagi. Saya so, tadi apa dia? Nak yang zaman lain kan? Okey. Pada hari kiamat nanti, hadis yang suhaib. Semua Nabi-Nabi nanti di masyarakat Allah, mereka tak boleh berikan syafaat kepada umat mereka. Tak boleh. Kan dalam hadis yang panjang tu, umat Nabi Adam pergi cari Nabi Adam. Wahai Adam, kami dulu umat kau. Tolong bagi syafaat, selamatkan kami. No way, aku tak boleh. Sendiri masing-masing. Selfish, bye. Dia cakap, pergi jadi. Pergi Nabi Idris, pergi Nabi Noh. Nabi Noh pun umat dia datang dekat dia, tak boleh. Akhirnya semua umat daripada Nabi Adam tu, sampai kepada Nabi kita SAW, ataupun Nabi Isa yang sebelum Nabi kita, semua akhirnya datang jumpa kepada Nabi Muhammad SAW. So sama macam jin tadi. Sama. Mereka daripada zaman yang lain. Baik. Umat Rasulullah. Jadi saya suka, suka, buat contoh macam ni. Saya suka buat contoh macam ni. Anda yang berada di Shah Alam, hospital kerajaan anda di hospital Shah Alam baru kan? Itu pun dah sesak kan? Tiba-tiba orang daripada Kelang, orang daripada Ampang, orang daripada Kajang, apa lagi kat Selangor ni? Kuala Selangor, semua nak pakat pergi datang hospital Shah Alam. Apa, apa perasaan anda sebagai penduduk tetap dekat Shah Alam ni? Eh kau orang pergi lah tempat masing-masing. Yang buat sesat ni, cuba cek. Ni mesti datang daripada kajang ni apa semua ni. Apa sana kajang? Eh, kami tempat pun sesat. Kurang insya Allah pun datang agaduh. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di masa itu hadis yang sahih. Eh? Tidaklah Nabi seperti itu. Bukanlah Nabi kita kata, umat Nabi lain. gila sana, sana tak tak? Semua datang akhirnya kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam cuma khusus ini kalau cakap khusus tadi ya, yang telaga kautsar di syurga Allah itu hanya milik umat nabi sallallahu alaihi wasallam panjang kisah tentang telaga kautsar itu dari segi warnanya dari segi minumnya apa kesannya itu ada cuba baca surah al kautsar dan tafsirannya ya maksud saya apa dia kita adalah umat yang paling paling beruntung special kalau pergi stall burger bang paling special lah bang ha ah, itulah yang paling special so inilah umat yang paling special rasa beruntung walaupun umur kita pendek berbanding umat yang lain panjang umurnya tapi masih kita special buktinya apa dia buktinya kan kita ada malam Al-Qadar. Satu malam yang lebih baik daripada lebih baik tau. Dia bukan setanding dengan seribu bulan. Dia lebih baik daripada seribu bulan. Apa maksud lebih baik? Khairun min al-fisha. Maksudnya mungkin dua ribu bulan. Allah tak tetapkan. Allah sebut lebih baik. Allah tak kata seribu bulan tetap. Yang seribu bulan itu pun nak ditukar kepada tahun berapa tahun? Lapan puluh tiga tahun. Kalau sudah jumpa Al-Qadar tiga puluh tahun, tiga puluh darab, lapan puluh tiga. Berapa ribu? Lapan puluh tiga darab, tiga puluh tahun umur. Tak dua ribu empat ratus sembilan puluh tahun. Nak dibandingkan tadi, seribu tahun kisah Nabi Nuh. Dia tak ada malam Al-Qadar. Rasa teristimewa tak? Memang istimewa, bukan terlagi umat ini. Oh, tapi inilah yang umat akhir zaman tidak perasan. Ya. Apalah umur kita pendek-pendek. Dahlah pendek pula, cepatlah pula sakitnya. Kan? Tak, jangan rasa begitu. Kita adalah umat yang paling istimewa dan terpilih di sisi Allah. Berbanding umat yang lain. Sampai nanti di mahsyar itu pun umat Nabi lain tu cari Nabi kita. Sallallahu alaihi wasallam. Baiklah. Itu yang sempat. Harapnya bolehlah respon saya tu eh. Mudah-mudahan insya Allah kita mendapat sesuatu daripada pertemuan ini dan kita perbanyakkan salawat sebagai merindui dan mengenang pengorbanan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan banyak salawat insya Allah Nabi akan ingat kita nanti di mahsyar untuk kita mendapat syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ali washabi ajmain. Allahumma jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan masuma. Ya Allah ya Tuhan kami, Jadikanlah perhimpunan kami pada pagi ini perhimpunan yang engkau rahmati Perpisahan kami selepas ini perpisahan yang tiada maksiat padanya Jadikanlah Al-Quran ini ya Allah musim bunga di dalam hati-hati kami Jadikanlah Al-Quran ini mudah untuk kami membacanya siang dan malam Mudah untuk kami faham Mudah untuk kami menggunakan di dalam kehidupan kami seharian dalam keluarga kami, organisasi kami, kejiranan kami di sini, Ya Allah. Fakihna fid din, wa'allimna ta'wil, wahdina ila siratikal mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Kita tangguh dengan kafaratul majlis dan surat al-as. Subhanakallahumma rabbana.